Hai semua, selamat kembali ke online classroom Cikgu Teo. Kita sudah masuk topik terakhir untuk bab 2 iaitu peranan manusia dalam usaha mengekalkan keseimbangan alam. Alam semula jadi diancam kemusnahan akibat aktiviti manusia. Disebabkan itu, kitalah yang patut bertanggungjawab untuk memulihara dan mengekalkan keseimbangan alam. Kita tengok dulu apakah kesan aktiviti kita terhadap alam sekitar. Yang pertama sekali, aktiviti penebangan hutan. Kita tebang pokok sebab kita perlukan sumber tersebut untuk pembinaan, untuk membuat kertas dan sebagainya. Tapi kalau penebangan hutan yang tak terkawal, apa yang akan berlaku? Yang pertama sekali, dia boleh mengakibatkan kepupusan spesies flora dan fauna. Kenapa? Sebab kita rosakkan habitat mereka. Hutan ini adalah habitat kepada banyak jenis tumbuhan dan haiwan. Kalau kita tebang pokok atau tebang hutan secara tidak terkawal, maka habislah habitat mereka. Jadi mereka akan menghadapi ancaman kepupusan. Lepas itu, penebangan hutan juga boleh mengakibatkan kesan rumah hijau sebab salah satu gas rumah hijau iaitu karbon dioksida banyak digunakan oleh pokok untuk proses fotosintesis. Seterusnya, hakisan tanah. Sebab akar pokok boleh mencengkam tanah supaya tidak mudah terhakis. Tapi kalau tak ada pokok, hakisan tanah boleh berlaku. Lepas tu tanah runtuh mungkin berlaku. Aktiviti kedua yang kita akan tengok adalah perindustrian. Semakin banyak kilang yang didirikan, ini boleh menyebabkan pencemaran udara, air dan tanah dan juga kesan rumah hijau. Kenapa? Sebab gas yang dikeluarkan oleh kilang banyak mengandungi gas rumah hijau juga. Dan ini boleh mengakibatkan hujan asid juga. Seterusnya, bidang pertanian. Kalau pertanian kita tanam kan, kalau tanam sepatutnya baik, macam mana boleh ada kesan? Ada. Kalau kita guna pestisid dan juga baja secara berlebihan, dia akan menyebabkan pencemaran air. Lepas tu tanah akan kehilangan mineral kalau petani mengamalkan pertanian secara tidak lestari. Seterusnya, pembuangan sampah sarap. Ini anak-anak murid Cikgu Teo kadang-kadang perlu peringatan dari Cikgu Teo, jangan buang sampah merata-rata. Kenapa? Ini boleh menyebabkan pencemaran air dan tanah dan juga boleh mendatangkan banjir kilat serta bau busuk. Bila kita buang sampah tak pada tempat yang betul, busuk. Kenapa? Ada bahan pepejal organik, contohnya sisa makanan yang mungkin reput. Dan kalau busuk, kurang selesa lah kan? Seterusnya, macam mana kita nak mengatasi semua kesan yang Cikgu Teo sebut tadi? Langkah pertama, kita boleh kuatkuasakan undang-undang. Di negara kita, sebenarnya Jabatan Perhutanan sentiasa melaksanakan kerja penguatkuasaan undang-undang. Macam mana mereka adakan rondaan, kadang-kadang menggunakan helikopter ataupun sekatan jalan raya yang ada di kawasan hutan untuk memeriksa apa? Untuk memeriksa lori yang membawa kayu balak, untuk memastikan aktiviti pembalakan ini semua mematuhi garis panduan. Yang kedua, boleh tingkatkan kesedaran orang ramai. Macam mana? Melalui subjek seperti pendidikan moral, pendidikan Islam di peringkat sekolah. Supaya nilai-nilai murni ini boleh diterapkan di generasi yang muda ini. Contohnya boleh meningkatkan penghargaan mereka terhadap alam semula jadi yang dicipta Tuhan. Seterusnya, media masa juga memainkan peranan melalui akhbar, radio dan televisyen untuk meningkatkan kesedaran orang ramai. Seterusnya, kita boleh mengamalkan 5R. Apakah 5R ini? Refuse, reduce, reuse, recycle dan repurpose.
Kita tengok satu persatu ya. Refuse ini kita kata tak nak, tak mau, tak mau guna benda yang tak boleh dikitar semula. Kita pilih bahan-bahan yang boleh dikitar semula. Seterusnya, reduce, kita kurangkan jumlah bahan yang digunakan. Contohnya, bila kita pergi shopping kan, ambil satu plastik bag yang besar dan yang boleh isi semua barang, cukup. Tak perlu nak ambil plastik bag yang kecil-kecil, ambil 5-6, lepas tu ambil pula satu plastik bag yang besar dan masukkan plastik bag yang kecil ke dalam plastik bag yang besar. Amboi, banyaknya plastik bag yang gunakan. Jangan, kita kurangkan. Okay. Seterusnya, reuse, kita guna benda yang boleh digunakan semula. Contoh, kita boleh bawa beg yang boleh dikitar semula ke kedai apabila kita beli makanan, apabila kita beli barangan dan sebagainya. Recycle, kita boleh mengamalkan kita semula, amalan kita semula, macam budak perempuan dalam gambar ni. Dia asing-asingkan sampah dia supaya dia boleh dikitar semula. Repurpose, ini bermaksud kita guna satu bahan tu untuk kegunaan lain. Ha, sekarang dekat internet banyak idea yang kreatif. Contohnya, kawan cikgu Tio tahu, kasut dia, kasut yang sudah rosak ataupun tak boleh dipakai, tahu tak apa yang dia buat? Dia tanam pokok atau tanam bunga dalam tu. Cantik dan kreatif sangat. Seterusnya, kaedah kawalan biologi. Ini di video yang sebelum ni Cikgu Tio banyak bagi ingatan, topik yang sangat penting kan. Ha, kita boleh guna kaedah kawalan biologi ini untuk mengelakkan penggunaan pestisid, sebab pestisid ini adalah bahan kimia, iaitu racun serangga yang mendatangkan pencemaran. Itu sahaja daripada Cikgu Tio untuk bab 2. Kita sudah selesai. Jumpa lagi di bab 3 ya. Bye. Kalau awak telah belajar sesuatu yang baru hari ini, jangan lupa untuk like dan subscribe ya.